Bien. Tapi di Facebook bang. Abang cakap lah. Cakap. Okey, kepada penduduk Sungai Petani, siapa yang nak buat photoshoot raya, boleh cari Abang Ijan lah. Kalau ada tu kan, kantor tu bang, tapi kantor tu, saya faham. Saya pun hilang mana kalau tak tahu, duduk alik-alik guna. Dia bagi jadi... Test, yang ni test dulu, test. Haa, ni masih ini test. Ini buat, tunggu kaya-kaya. 17 orang. Kita tengah tak ada, abang mic tu lah. Mic tu, tunjuk mereka. Mic frame. Ramai orang tengok. Kat situ tak nampak ni. Kat situ, kalau tengok kat bawah ni kak. Okay. Ini, nampak? Frame. Tapi kali kalau nak add on lah. Okay. Shoot, konsep. Yang ni, konsep shoot dia panggil. Konsepsual 150 untuk 20 keping gambar. Maksud kata 20 shot lah. Yang ni kalau nak frame ni kita add on. Harga siapa nak kita boleh WhatsApp saya. Tak apa yang memang telefon ni tinggi. Ini tak sama lah. Ni kalau studio set. Kalau yang ni. Ni white studio. Harga white studio berapa? Yang ni white studio. Harga 90 sahaja. Juga 20 shot. Tak masuk frame. Nak frame? Add on. Studio kecil je. Boleh lah. Ini orang kuat lah. Belakang Zabir.
skop tu. Ini bagi dia cerita bagi panas dulu lah. Tadi klien dah sampai lagi dah kita okey ulang cakap. Klien tak sampai lagi, nanti klien sampai baru kita buat live. Okey, kita sambung kemudian. Assalamualaikum. Gracias.